Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita sama balik kitab kita, kitab Shiratal Mustaqim karangan Syekh Nuruddin Jilani, mukhtasar pada kitab Sabil dan Muhtadin karangan Syekh Ma'arsyad Al-Manjariyah. Ini bicara pula babul janazah. Babul janazati. Ini bab pada menyatakan segala hukum jenazah. Bermula sunat tiap-tiap mukallaf yang dibebankan ke hukum syarak ni, kembali dan sebagainya lah. Mengingat akan maut, iaitu berbanyak-banyak menyebut dengan qalbun, sebutlah hati tentang mati, dan dengan lisan akan mati dahulu daripada datangnya sebelum mati sungguh, supaya taubat daripada segala dosa matlamat, supaya kita mudah nak bertaubat lah. Dan membayar hak Allah Ta'ala, segala benda-benda hak hukum Allah semaya gapo-gapo kewajipan yang Allah tetapkan, kita cepat bayar lah. Ingat mati rasa nak semaya cepat, nak bayar zakat cepat lah. Dan manusia dengan hutang manusia, hutang ke gapo hak manusia gapo, kita cepat kita bayar hutang manusia lah. Dan mengerjakan segala amal yang disuruh akan Allah Ta'ala, keingat mati cepat kita nak senda hak Allah suruh. Dan menjauh daripada segala larangan Allah, dan mengurang ingatnya akan mengampunkan dunia lah. Tidaklah kita ni gila sangat dunia lah. Seperti sabda Nabi SAW, Aksiru min zikril hazimil ladzat. Yang ini perbanyakkanlah oleh kamu menyebut-nyebut akan yang meruntuhkan segala lazat. Artinya akan mau ingat sama, sebut sama mati ya. Dan pada yang sakit, jikalau terlebih utama mengerjakan yang tersebut itu, jadi orang yang sakit sepatutnya lagi kuat nak ingat mati dah. Ni orang sakit dah, kau tak semaya bed, nak duduk hospital, tak boleh nak lagi sakit lagi dah ingat mati. Dan sunat mengunjungi akan orang yang sakit. Jadi sunat kita tengok orang sakit. Jikalau sakit mati dan seterusnya. Sakit mata ke? Sakit mati ya. Dan seterus dan sakit dekat mati ya. Dan yang tiada dikenal sekalipun. Orang tak kenal pun kita molek ziarah sakit ni. Dan yang sekampung molek ziarah sakit, dan akan kafir zimmi sekalipun ya. Kafir zimmi yang sekampung atau keluarganya, atau akan yang diharapkan masuk Islam ni. Jadi kita ziarah orang ya, kita ajak dia sebelum mati tu, ajak ngocak dah. Dan jika tiada seperti yang orang yang tersebut itu, maka tiadalah sunat mengunjungi dia dah. Maka tersebut dah. Tak ada matlamat nak suruh masuk Islam ke apa, tak ada faedah dah. Tetapi harus juga dua lagi tiada makruh. Harus nak tengok sakit ni. Dan makruh mengunjung akan yang sakit yang tiada suka dikunjungi akan dia dah. Jadi dia ni sakit tapi dia tak suka pergi melawat dia, tak segi dah. Dan tiada sunat mengunjungi ahli bid'ah yang mungkar dan fasik. Tak molek dah. Jadi orang kata tak molek, jadi dia tu ahli Syiah ke apa dah. Jadi kita soal sokongnya Syiah dia dah. Dan apa pun kata tak apalah, ajaran dia betul dah. Ataupun yang ahli bid'ah yang anti hadis, kena anti hadis dah. Jadi golongan sufi yang pakai koka lah apa dah, kita sokong pula dah. Menyebabkan orang kapur ni tertipu. Gitahan dengan dia dah. Sedangkan dia ni menentang hadis Nabi dah, memperlekehkan perawi-perawi siqah. Ada masalah dah. Dan fasik dan zalim. Gitulah orang zalim lagi nak. Dan jika tiada keluarganya atau sekampung lah. Kalau keluarganya sekampung tu ada sikit lah. Lepas bid'ah pun kerana keluarga. Dan sunat mengunjung itu sinang sila hari ya. Mungkin tiap-tiap hari lah. Gini lagi, esok lagi, dosa lagi dah. Melainkan jika ada keluarganya atau sahabatnya berjinak-jinak akan dengan dia, kecuali lah tu orang sakit tu suka atau mengambil berkah dengan dia, atau
dikecut yang sakit. Dengan tiada melihat dia. Jadi sedih. Orang sakit tu sedih kalau kita melawat. Jadi kita boleh kira pada tiap-tiap hari. Jadi kalau tak tengok kita tiap hari, dia sedih orang sakit tu, maka kita kena pergi dah. Maka sunat mengunjungi dia pada tiap hari lah. Hendaklah jangan duduk lama. Kalau kita ziarah pun jangan duduk lama-lama lah. Dan makruh didekati jika diketahui benci yang sakit itu. Kalau sakit benci kita pergi, marah. Tak ada faedah kita pergi dah. Dan sunat meminta doa akan dia dengan afiat jika diharapkan hidupnya. Demikian bunyinya. Jadi kita pergi melawat orang sakit tu baca doa. Bukan pergi saja tengok dah, tanya khabar saja tak. Ni baca doa dah, salah satu bacaan ni. As-Allahul Azim Rabbal Arsyil Azim ayyashfiaka, ataupun ayyashfiaki dah. Kalau lelaki ayyashfiaka dah. As-Allahul Azim Rabbal Arsyil Azim ayyashfiaka 7 kali. Ini hadis lah, ada hadis yang sahih. Jadi kita pun pergi melawat orang baca ni As-Allahul Azim Rabbal Arsyil Azim ayyashfiaka. Bila gosok tak sakit ke gosok. Baca 7 kali dah. Jangan pergi melawat orang sakit baca melawat saja tak baca ke satu. Baca ni lah. Dan sunat berbaik hati yang sakit dengan cerita-cerita segala anbiya. Jadi kita menggembirakan orang sakit tu dengan cerita Nabi. Dan awliya-awliya, nama para wali lah. Dengan barang yang menetapkan hatinya supaya itulah dia jadi contoh pengajaran supaya bersabar di atas sakitnya. Nabi pun sakit, orang wali-wali pun sakit. Gitulah. Jangan duk cerita benda yang jadi taksub. Setengah ni duk cerita benda yang tak ada faedah. Wali boleh terbaik ke apa. Kalau sungguh pun tak ada faedah dah. Setengah tu jadi taksub pada wali pula dah. Dia memberi faedah lah. Cerita wali yang boleh pengajaran, yang boleh faedah lah. Bukan cerita keramat betul setara mana pun, tak ada faedah. Kalau berlawak sangat, masalah pula dah. Dusta pula. Dan jika tiada harap akan hidupnya, maka hendaklah mengingatkan dia dengan taubat. Dia tak lama nak mati dulu dah. Jadi kita suruh cerita, suruh taubat lah. Dan berwasiat dan berbaik itikadnya akan Allah Ta'ala. Jadi suruh dia berbaik itikad, yakin dengan Allah Ta'ala, sangka baik Allah. Dan ceritakan akan dia hal ehwal segala orang yang soleh. Ditambah pengajar dan nasihat akan dia, nasihat lagi dah. Dan dipinta doa daripadanya. Jadi minta doa daripadanya dah. Okey, kita doa dia saja, dia doa kita dah. Dan dipesatinya akan isi rumahnya. Yang sakit itu apa dia? Dipesati ke apa maksudnya? Dan khadimnya dengan mengasihani dia dah. Dan jangan memberi sakit hatinya dah. Jangan beri sakit hati dah. Orang sakit yang kita sakit hati je. Dan suruhnya sabar mereka itu dah. Dan sunat disuruhnya akan sakit itu menghiasi dirinya dengan memakai bau-bauan. Sakit pun mana pakai bauan seperti pada hari Jumaat. Dan membaca Quran dan menyebut zikrullah. Jadi dekat dah mati ni molek baca Quran, dekat lepas mati baca kita. Quran pak kita ni jadi balik dah. Dekat nak mati tu sakaratul maut tu molek baca Quran. Ni dak terbalik dah, tunggu lepas mati baca Quran tak kena lah dah. Dia bercerita dengan cerita-cerita segala yang soleh. Cerita-cerita orang soleh. Dan hal elwa mereka itu tak kala mati maut maka sunat pada orang yang sakit yang tersebut itu berpesan akan segala isi rumahnya dengan sabar pada kematiannya dah. Jadi dia kena pesan kepada anak cucu dia supaya sabar, jangan suruh panggil melang-lang apa-apa inilah tak panggil merarang apa panggil, tengok istilah dia dah. Jadi orang yang tidak redha dengan kematian lah. Jadi jangan pesan, jangan melau-melau dengan apa lah. Jangan pesan ngatik pula dah. Tak ada pesan benda mengatik tu. Nah, jadi pesan benda yang ada faedah. Sebab jaga semayang, jaga amal, jaga kebaikan anak beranak, jangan balah gitu lah. Jangan berbiji sabab apa ni? Dan barang sebagainya ni. Dan perbaiklah perangainya, jangan balah dia. Dan jangan berbantah pada segala pekerjaan dunia, jangan berebut dunia dah.
dan meminta maaf dan keredaan daripada segala yang ta'alluq yang bergantung dengan dia. Jadi semua orang bergantung, orang kait dengan dia tu, dia minta maaf lakulah. Dan hendaklah ia berbaik itikadnya, berbaik keyakinannya, sangkaannya akan Allah Ta'ala dan harap akan mengampuninya. Jangan dia rasa Allah tahu apa dia kena sangka baik Allah ampunkan dia. Dekat nak mati gitulah. Sihat-sihat ni kena sangka baik juga Allah. Tapi kita ni jangan sampai kena besar ke takut pada Allah lah daripada mengharapkan rahmat Allah. Dekat nak mati kena besarkan rahmat, mengharapkan rahmat Allah daripada takut azab Allah. Gitulah keadaan dia. Dan dikasihaninya akan dia bahawa ia jua Tuhan yang mengampuni segala dosa. Maka kita kena sangka baik pada Tuhan. Maka yang terutama bahawa hendaklah ada takutnya dan harapnya itu bersamaan selama belum lagi ghalib padanya putus asa daripada rahmat Allah. Asalnya gitulah, kita kena besar sama-sama lah antara takut dan harap tu. Siapa putus asa dari rahmat Allah lah. Dan jika ghalib padanya putus asa, maka hendaklah ia terlebih harap akan Allah Ta'ala daripada takutnya, gitulah. Dan jika ghalib atasnya harap akan ampun dosanya, maka hendaklah ia berterlebih takut akan Allah Ta'ala, gitu lebih kurangnya. Jadi kalau berasa nak Allah maaf lah dia dah, jadi dia kena besarkan rasa takut ya. Kalau takut doa, kena besarkan rasa harap. Tapi dekat nak mati ni, keadaan dia kena besarkan harap kepada Allah ya. Dan sunat pada yang sakit itu sabar atas kesakitannya, dan janganlah ia sangat keluh kesah dan masam mukanya daripada penyakit itu. Sabarlah, jangan keluh kesah. Dan makruh baginya mengadukan hal penyakitnya pada orang yang lain jika dengan redha ia akan qada Allah Ta'ala. Dan jika tiada demikian, maka itu haram lah. Kalau dia duk ngadu ya sakit kau orang, kalau dengan tak redha dosa lah. Kalau dia dengan redha pun dia kena molek kata dah. Terkadang yang demikian itu membawa kepada kufur, kafir lah, kata redha lah. Tapi jika dikata oleh tabib atau sahabatnya akan hal penyakitnya, maka hendaklah diceritakannya oleh doktor ke apa, ngoyak lah, dia nak berubat dah. Seperti hal kesakitannya mana-mana, kena ngoyak lah ke doktor baru boleh berubat lah. Janganlah daripada pihak mengadukan hal keluh kesahnya. Keluh kesah tak usah cerita sakit mana dah. Maka iaitu tiada ngapa dah. Kalau bukan masalah kesah, nak cerita sakit mana, nak berubat tak apa. Dan terutama jangan mengurangi dan mengaduh-ngaduh. Dan hendaklah jangan mengarang-arang dan mengaduh-ngaduh. Janganlah telajuk duk cerita lah siapa kau duk obo-obo dan telajuk duk aduh-aduh ni. Dan hendaklah ia masyghul, sibuk dengan membaca Quran dan tasbih dan menyebut zikrullah sekat mana boleh lah dah. Dan makruh mengenang-enang akan maut kerana kedatangan suatu mudarat dengan tiada ditakut akan fitnah pada agamanya. Jangan duk rasa minta nak mati dah. Sakit-sakit minta nak mati, kecuali takut fitnah pada agama lah. Kalau bos sakit tu nak sabar dah. Dan jika takut akan kena fitnah pada agamanya, maka hendaklah ia mengenang-enang akan maut. Kalau dia rasa bahaya aku ni, kalau tak mati kan tipu ke, setek boleh ke dunia ke, dajjal ke apa dah. Itu fitnah, peperangan, bal yang menyebabkan bahaya agama, gitulah. Serta dibacanya Allahumma ahyini ma kanatul hayat khairul li wa amitni ma kanal mamat khairul li. Yakni tahankan hidupku kiranya akan taku selama ada hidupku itu memberi kebajikan bagiku. Kalau hidupku tu, kalau aku hidup lagi ni, molek bagiku ada faedah kau untuk perjuangan Islam kau, untuk diri dia kau. Aku minta Allah panjang umur dia dah. Dan mati kalau kiranya akan daku selama ada matiku itu memberi kebajikan bagiku dah. Kalau di hidup tu jadi bahaya pula pada agamanya, baik matilah tu, gitu dah nak. Dan sunat berubat. Jadi berubat ni sunat. Dan makruh menggagah akan yang sakit pada makan ubat atau memakan makanan. Jadi jangan paksa je makan ubat, jangan paksa je makan makanan dah. Pujuk saja boleh. Dan apabila hadir tanda maut pada seorang, maka dihantarkan akan dia pada telinganya kanan. Telinga kanan dia, serta dia dah dihadapkan mukanya ke kiblat. Ia kena menghadap ke kiblat lah.
patut akak sikit kau, dia ada dua cara, sama akak sikit atau miringkan lah. Dan jikalau sukar yang demikian itu, maka dihantarkan akal dia pada lambungnya kiri. Dan jika sukar yang demikian itu, maka dilentangkan akal dia dan jadikan mukanya ke arah kiblat. Jadi ada perbahasa makna setara mana ni. Jadi ada kata wajib, sunat ke apa, ada kata tak mesti, tak apa, tak buat apa, macam-macam lah. Jadi saya sini terima pendapat kata molek arah ke kiblat lah orang sakit ni. Dan kedua, tapak kakinya ke kiblat. Akak kepala sikit. Dan tinggikan sedikit kepalanya dengan bantal atau barang sebagainya supaya berhadap mukanya ke kiblat. Itu matlamatnya menghadap kiblat. Maka sunat ditalkinkan akan dia dengan la ilaha illallah, dengan tiada sunat melebih dengan Muhammad Rasulullah. Jadi jangan sebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah saja dah. Bila mati ni sekadar tu ajar dia la ilaha illallah saja, tak perlu ajar dia sampai Muhammad Rasulullah. Dan jangan digagah, dipaksa lah akan dia dengan talqin seperti dikatakan dia. Kata olehmu la ilaha illallah, yang kata gitu dah. Sebut la ilaha illallah saja, tak payah kata oh ya la ilaha illallah, jangan gitu dah. Supaya jangan ia kesakitan yang dengan demikian itu hanya sunnahnya disebutkan la ilaha illallah di hadapannya sajalah, tak payahlah. Kata kalau olehmu la ilaha illallah, sebut la ilaha illallah saja, sebut sajalah. Atau katanya bahawa zikrullah itu membawa berkat lah, maka kita sebutkan akan dia subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Dia kata boleh. Tapi apa pun kita ikut hadis lah. Hadis tu tidak ajar zikir gitu, suruh talqin saja la ilaha illallah. Dan terafdal bahawa yang mentalkinkan itu lain daripada warisnya. Dia tidak suka anak beranak dia, molek orang lain lah. Dan seterusnya lah, bukan warisnya, bukan seterusnya, orang lain suka sakat. Dan hasutnya orang dekat dia lah. Maka jika ia hadir, ada hadir yang lain, kalau ada hal lain lah, kata ada orang lain, anak sendiri ke waris dia pun biarlah, asalkan mengajar lah. Tapi kalau boleh orang lain kau ada. Dan jika tiada hadir yang lain, maka ialah mentalkinkan dia. Dan bolehlah anak dia ke siapa-siapa talkinkan si mati. Bila disebutnya la ilaha illallah, dan apabila disebutnya la ilaha illallah, maka janganlah dua langitnya talqin itu hingga jika berkata yang sakit itu, jangan diulangi talqinnya itu hingga jika berkata yang sakit itu dengan kata-kata yang lain, jika tiada daripada perkataan dunia sekalipun. Kalau disebut benda lain, barulah kita talqin mula la ilaha illallah. Kalau tak sebut benda lain, pada la ilaha illallah kita ajar sekali dua tu pandai lah. Maka diulanginya pula talqin itu seperti sabda Nabi SAW, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Yakni barang siapa ada kesudahannya perkataannya la ilaha illallah, masuklah ia ke dalam syurga. Dan bila ia mati, maka sunat dipejamkan kedua matanya dan diikat dagunya kerana memeliharakan mulutnya daripada masuk binatang yang melata, dan dihinggapi lalat atau barang sebagainya daripada barang yang melata. Kita untuk binatang masuklah, serangga masuk pada pemandangan dan dibelikkan segala sendinya. Maka digenggamnya jarinya kepada tapak tangannya, gagal jari dia kepada tapak tangannya dah, dan dipertemukan pergelangan tangan dengan lengannya, dan batasnya dengan pahanya dah, bertemu rapat lah dah, dan pahanya dengan perutnya. Maka dihanjurkan tangannya dan kakinya supaya mudah memandikan. Matlamatnya suruh mudah mandi dah, dan mengapankan dia supaya mudah mandi, suruh mengapan. Dan jika tiada lembut segala anggotanya, matlamatnya kita lembut anggota dia, maka diniatkannya jua jika dilurut-lurut dengan minyak sekalipun tiada mengapa supaya lembut. Dan ditinggalkannya segala pakaian yang pakaian mati dengan dia lah. Ditanggal ke pakaian yang mati, pakaian yang mati, dan jangan dibukakan badannya, maka ditutupnya segala tubuhnya dengan kain yang harus, maka disusupkan suatu punca
dari bawah kepalanya dan suatu punca kain di bawah dari bawah kainnya, kat bawah kakinya, masuk ke bawah kaki lah. Dan ditindih perutnya dengan sesuatu yang berat supaya padang atau cermin atau tanah yang basuh dan barang sebagainya, maka diikat perutnya supaya jangan kembung. Matlamat itu bagi kembung perut dia. Dan jangan tindih dengan mushaf Quran lah, tak molek, tak hormat Quran pula dah. Dan kitab pun tak molek, maka dihantarkan mayat itu atas katil atau peratas supaya menghadap kiblat. Duduk atas jangan menghadap kiblat. Dan Allah mengerjakan segala perkara yang tersebut itu daripada segala keluarganya yang terlebih kasih sayang hatinya daripada mereka itu, laki-laki atau perempuan dah dia buat ni hak saya kepada si mati ni. Dan meminta doa akan mayat tak kala mengerjakan segala perkara yang tersebut lah, doa mayat itu. Dan hendaklah dia segera akan membayar hutangnya, segera bayar hutang lah jika ada hutang lah, dan meluluskan segala wasiatnya jika mudah buat segala wasiatnya. Dan sunat memberi tahu kematian kepada segala manusia supaya banyak orang yang menyembahyangkan dia, tu matlamat dia dah. Dan jangan kerana riak, jangan riak nak nyoh pula dan megah, tak boleh lah. Nama dengan menyebutkan sifat dan puji yang tiada layak dengan dia, tak boleh lah. Sekadar kita nak suruh semaya dengan amal dah. Dan jika dikerjakannya yang demikian itu seperti adat jahiliah, maka iaitu haram ni nak nyoh. Setakat itulah dulu. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika, subhanakallah wa hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.